Okay, jadi orang ni tak tahulah apa lagi ending yang kita boleh dapat ni. Okay, kejap. Kita ambil dulu duit sekarang ni. Alamak, kenapa dia tak klik ni? Ah, ya Allah! Orang kita jatuh sebenarnya. Tak sangka dapat ending. Selamat datang ke dalam channel Horagi 99 dan hari ini Horagi akan main grocery store, di mana kita akan pergi grocery store untuk beli barang-barang basah. Apa sebelum Horagi main game ni, Horagi terlebih dahulu ingin mohon maaf sebab ada 2-3 video sebelum ni Horagi tak sempat nak baca komen dan tak sempat nak balas dan love komen sebab Horagi sibuk dengan beberapa perkara sikit. Apapun, nanti Horagi ada masa Horagi akan baca kesemuanya semula. Alright, dan jom kita main grocery store. Alright, ini dia. Ray Hero Presents. Wah, dia ada intro eh. Okay. Inspired by Late to School. Oh, dia diinspirasikan oleh game Late to School. Orang lagi dah main dah game Late to School tu. Grocery store. Kita nak pergi beli grocery store. Yeah. So, kita kena dapatkan ending-ending lah. Macam biasa game-game macam ni, dia akan banyak ending. Your mom told you to go to grocery shopping. You gotta go. Yeah, mak kita suruh beli bawang, lengkuas, halia. Dah lah orang kita reti nak bezakan lengkuas dengan halia. Apapun, jomlah. Get grocery. Okay, alamak. Mak dah suruh beli bawang, halia, lengkuas, kunyit. Alamak, dah lah kita tak tahu. Okay, interact dulu. Okay. The game starts up. Kita main game pula. Oi, you now in a game. Ui, lain macam. However, this place seems familiar. Kita masuk dalam game ah. Alamak, use W to jump and A and D to move. Okay, boleh-boleh. Alamak, objective, get to the end. Alamak, baru mula nak pergi grocery. Last-last masuk dalam game. Alright, ni pelik lah macam lah konsep dia. Okay, ni untuk lompat. Okay, so tak ada obstacle lagi, kita terus ke. Oh, duit. Okay, up. You are now leaving the. Up. Okay, kayu. Up. Ui, nasib baik. Okay, kita berjaya get to the end. You made it. Yeah. You forget what this place is. Kita lupa. Memang kita lupa. Orang lagi tak pernah main game ni. But at least you can go back home and think about it later. Oh, kita kena berfikir balik lah. Kena balik rumah dululah. Alright, apa pun kita berjaya sampai dekat end tu lah. Alright, gamer ending. Bok. Kita berjaya dapatkan ending pertama, iaitu gamer ending. Jadi jom kita cuba lagi sekali. Jom kita retry. Kita betul-betul pergi ke grocery sekarang ni. Mana grocery-nya? Ni ke grocery? Ni bukan. Ini jiran depan. Ui, dia ada robot ah. Ui, yo, Alfred, awak ada robot. Oh, hey, I'm Alfred. Oh, yo, cantiklah Alfred robot awak. I'm working on this robot. I call it Metabot. Wah, canggih lah Alfred. However, I'm missing a few part. Awak missing apa tu, Alfred? Cuba bagi tahu. Do you think you could get me some wires? Wire? Oh, dia nak cari kita wire. Okay, objective, buy wires. Okay, jadi sekarang ni daripada nak pergi grocery, tiba-tiba kita kena tolong pula jiran kita. Lain macam. Okay, mana grocery ni? Itu ke grocery? Ke ini? The Muffin Mart. Ini The Muffin Mart. Mana nak beli wire? Sekarang ni kita nak belikan wire. Sebab apa? Sebab kita tertok dengan si Alfred tu. Dia tengah baiki dia punya robot tu kan. Alright, ni ada wire ke tak ni? Ini banyak cheese je. OMG. Ahoy. Oh, Big Head. Okay, kenapa ni? I'm Big Head, owner of the Big Cheese. Oh, dia kedai cheese lah, jual cheese eh. Alright, I'm trying to see who can help me. Help apa ni? Banyak pula kita bercakap. My precious Bitcoin is locked away. Alamak, kena tolong banyak orang ni. It's been hidden away in a big mountain. Oh, dalam and a hard challenge with it. Alamak, ini susah ni. Macam a challenging obstacle is in front of it. Alah, kena tolong cari kunci dia pula eh. I will lead you to the cave but I'm not going in. Bolehlah Big Head, nak tolong mana satu dulu ni. Alright, get
to the Bitcoin. Alright, ini dia. Get to the Bitcoin eh. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Take a Bitcoin. Objective. Give big hat to the Bitcoin. Yes, kita berjaya dapatkan Bitcoin tersebut. Yeah. Thank you so much. Welcome, big hat. Oh, tak ada masa. You know, awak tahu? Tak tahu. Tak tahu. Since you help me get the Bitcoin, you should keep it. Wah, dia bagi kat kita simpan. Oh, dapat ending baru. Okay, ending yang kedua kita dapat. What would have happened if you fail the challenge? Ha, kan? Apa akan jadi kalau kita fail the challenge ni tadi? Tapi senang sangat eh. Apapun kita dah dapat dua ending sekarang ni. Yang tadi gamer ending, yang sekarang ni Bitcoin ending. Jadi jom kita retry lagi. Okay, kita dah sampai ke gua ni untuk dapatkan Bitcoin. Kalau tadi kita buat ianya berjaya, kali ni kita cuba buat ianya gagal. Jadi jom. How? Gagal lah. How did you fail? Oh, sorry. Sorry, abang. You know what? I think you still deserve an ending. You're absolutely stupidity. dapat ending. We are stupid. Allah, tapi berjaya lah dapat ending tu kan. Alright. Failure ending. You fail. Wow. Kita pergi cari dulu grocery store. Sebab kita tak jumpa lagi grocery store. Kalau tadi dekat situ adalah Big Cheese, kedai cheese. Kita dah dapatkan ending dekat kedai cheese. Jadi sekarang ni mana grocery store lah? Abang ni jual cheese je. Ah, itu dia. Grocery store. Jadi seperti objektif kata, get a grocery. Kita nak beli bawang, lengkuas. Benda-benda yang macam tu lah kan. Oh, ada hot dog lah. Beli hot dog dulu sebelum singgah. I'm so stressed. Eh, Scarlett, why you are so stressed? I just need a break from work. Alamak, dia nak rehat. Jangan kata kita pula kena tolong. But if I take time off, how will I get money for bills? Scarlett, jangan risaulah. Biar orang ni yang tolong. If my boss would ever let me take a break. I wish someone who wants to help could take my job. I don't know. Nampak gaya kita kena dapatkan ending hot dog pula kali ni. I could do that. Orang kita kata lah. Kita akan buat apa je. Wait, really? Yelah, Skelet. Tak apa, tak apa. Awak berehat hari ni. Biar orang lagi buat. Masih lagi gagal untuk buat grocery sebab kita banyak sangat tolong orang. Buat baik sangat. I don't ever tell to tell anyone so. Oh, you are miracle worker, kid. Tak apa, Skelet. Awak rehat dulu. Biar saya jadi pekerja hotdog hari ni. Jadi hari ni kita akan jadi pekerja hotdog. Objective, complete the orders. Could I get a burger? Boleh, akak. Akak nak burger, ya? Burger, nah. Ni dia, burger. Thank you, sama-sama datang lagi. Main-main-main datang. Oh, abang kepala capybara. Could I get a hotdog? Boleh, abang. Sabar, ya, bang. Saya buat hotdog. Ini dia hotdog, bang. Thank you, sama-sama. Capybara datang lagi ya. Could I get a burger? Menampak gaya macam lama orang kena buat kerja ni. Nampak gaya kena tolong skelet lah. Aduh, thank you. Memang. Oh, berjaya. Ya, yeah, skelet dah kembali. Ya. Yeah. Thanks, kid. Sama-sama, skelet. Sama-sama. You really help me out. Sama-sama, skelet. Sama-sama, man. I feel quite better. I could take a break more often. I wish I could take a break. Here, take this gift card that makes everything at the store 50% off. Wow! Kita tolong Skelet dapat gift card potongan diskaun 50%. Yeah, well, have a store-tastic day. Wow, terima kasih Skelet. Tak sia-sia kita tolong. Kita dapat 50% discount off. Wah, store ending. You are certified store. Wah, kita akan beli wayar sekarang ini. Jadi jom kita pergi tanya si Alfred dulu. Alfred, jap, ada nota. Oh boy, I keep dropping my notes everywhere. Hopefully I don't drop this one. Dia tertinggal nota lah dekat sini. Kita kena tolong juga abang nota. Menampak gayanya game Get Groceries ni, kita kena buat baik je lah. Okay, dah. Saya tahu. Kena cari. Okay, saya skip bang. Saya dah tahu dah. Okay, dah. Saya tahu. Abang nak wayar kan? Saya akan cari untuk demi dapatkan ending je bang. Boleh bang. I can get some wayar bang. Tak ada masalah bang.
train dia pelik eh. Dia mic dia keluar daripada track tu. Alright, apa pun, jom kita pergi beli wayar dulu. Ni ada hammer. Hammer ni mesti ada seorang yang memerlukan hammer ni lah. Kita pergi bagi give wire dulu. Oh, thanks Alfred. Saya dapatkan abang punya kerja dulu abang eh. However, sorry once again, but I seem to have misplaced my hammer bang. Saya nampak hammer abang, nasib baik. Do you think you could find it for me? Boleh abang Alfred. Okay dah abang Alfred. Ini hammer abang Alfred eh. Jangan risaulah abang Alfred eh. Saya akan tolong abang buat robot ni. Ni abang Alfred lah. Thank you so much. Sorry to inconvenience you. Tak apa bang. Abang bagi saya ending eh bang. You know this robot is going to run with a magic crystal. Wah, lain macam ah, magic crystal eh bang Alfred. I used to work as a butler for some rich guy. Okay, abang pernah bekerja sebagai butler. He gave me this crystal and I decided to use it for metabot here. Oh, dia bagi crystal ke abang, abang guna untuk buat metabot ni lah. I have a lot of this crystal and since you are help me out, I think you should keep it. Wah, terima kasih bang. Bagi saya crystal, saya sangat menghargai. Yeay, kita ada crystal. Okay, sekarang ni orang ni dah ada crystal dan juga diskaun 50% ni orang yang akan bawa. Sekarang ni orang ni nak pergi ke taman dulu. Hey you. Jarak, kenapa Jarak? Anak-anak ni kenapa ni? Anak siapa ni? Can you please bring me a bag of chips? Oh, dia nak chip. Gerald nak chip ni. I will reward you for it, but I promise. Okay, Gerald nak chip dan dia bagi reward. Reward tu penting untuk kita lah. Okay, kita dah sampai dekat store dan nak beli chips untuk Gerald. Yang Barry ni orang ni masih lagi tak tahu nak buat apa sebenarnya. Tapi tak apalah, kita tengok dulu apa yang kita boleh buat dengan dapatkan dulu ending-ending lain. Oh, you have a discount tiket tinggi. Yeah, you know what I mean. Yeah, I have a discount. Please me give me a discount. Well, for having that, you get this item half off. Yes, dapat harga untuk $5 saja, ladies. Alright, thank you the store where you get your store stuff. Alright. Alright, jadi jom kita bawa chips ni kepada Gerald sebab mungkin Gerald akan bagi sesuatu yang bernilai. Okay, Gerald. Nah, this is your chip. Wow, you got me them. Yes, Gerald. Awak minta, awak dapat. Thank you so much, dude. Welcome, Gerald. No problem. Take this cool toy sword. Lah, awak bagi tu je dekat abang Oragi. Dapat toy sword je? You got games on your phone? Chips ending. Alright. Boleh lah eh. Okay, jadi jom kita cuba lagi dapatkan ending yang lain. Orangnya ada nampak tadi mansion besar tu kan. Yang macam kepala capybara ke flopa tadi. Jom kita tolong pula. Sebab rasanya dia stress tadi. Kita bagi kata-kata semangat dekat dia. Tapi dia macam nak air tau. Nak suruh beli water daripada store. Jadi jomlah kita masuk dulu rumah dia. Ini rumah dia. Memang rumah emas lah orang kata. Jadi jom kita buat kerja dengan dia. Kita dapatkan ending dengan dia. SCB, what the... Who are you? Bang, saya nak tolong abang bang. It doesn't matter. Anyways, SCB. Dari so SCB. All my servant quit because of issues or something. Okay. Hamba abang berhenti. Saya sanggup jadi hamba abang untuk dapatkan ending. I guess I could get some low life person to help me instead. Hey you, you are my servant. Go get me a refreshing drink. Boleh abang. Go on now. Bang, saya minta tolong abang ni cakap baik-baik sikit bang. Okay, sekarang ni kita kena beli water daripada store untuk bawa dekat dia. Mungkin dia haus sangat lah. Malas sangat nak pergi beli air. Jadi jom kita pergi store untuk dapatkan air. Dan kemudian manalah tahu dia bagi emas dia untuk kita beli apa yang muffin ni, yang mahal sangat tu. Jadi sekarang ni jom. Okay, sekarang ni kita dah dapatkan air. Jadi kita kena bagi dekat abang capybara tu balik lah. Nah bang, saya dah dapatkan air. Took you long enough bang. Jauh bang store tu bang. Now you go polish my gold before it stop being shiny. Oh, kita kena polish dia punya emas. I like to see my reflection. And if you don't, I will get my father. Kalau kita tak buat, dia panggil ayah dia lah. Takut lah. Alamak, polish gold. Mana gold kat bawah ni ke? Clean. Kita kena cleankan lah. Kalau tak, dia panggil ayah dia pula. Okay, clean dah. Dah clean eh. Alright, dah.
Dah bersihkan. Ini pun kena bersihkan. Dia suka berkilat-kilat eh. Okey dah. Yang ni tak payah. Okey. Ini pun kena bersihkan ni. Ah, bagi shiny-shiny. Yang ni dah. Yang ni okey. Yang ni tak perlu. Okey dah dah. Semua dah bang. Clean gold dah. Okey. Ni TV. TV okey. Dah complete. Oh my god. You are so terrible at this. Bang. Apa benda bang? Saya dah buat semua. That's it. I'm done with you. Eh kenapa ni bang? Oh, orang lagi lupa gold emas. Ah! Ada emas dekat dua kat sini. Aduh, lupa. Kita kena cuba lagi sekali, guys. Aduh. Okey. Kali ni orang lagi dah tahu dah kenapa tadi orang lagi mati. Sebab walaupun orang lagi clean, rupanya orang lagi tak gelap dengan kain. Barulah berjaya complete. Wow. Despite me ordering command, you did great under pressure. Yes, yes, SCB. Way better than my mate even did. Yeah, saya lap bersih punya. I must say you did well, Prison. Yep, I did very well. Not as well as me, of course. Dia gelakkan kita. However, due to your tremendous effort. Yep. Yes, yes, yes. I think it's safe to say you deserve this. A few hundred dollar, not much, I know, bang. A few hundred dollar tu dah cukup dah untuk saya beli muffin. Okay, I pull up. Yeah, yes, kita dapat. Okay, I pull up ending. Jadi, jom kita cuba. Abang Muffin ni perlukan bantuan kita tak? Demi dapatkan ending kan? Abang Muffin, do you need my help? Abang Muffin ni, oh ni dia boleh talk, boleh talk, boleh talk. Tak boleh talk pun dengan dia. Ah, hello and welcome to the Muffin Mart that is located on Drury Lane. Yeah, Abang Muffin. How could I help you today? Saya nak muffin satu bang, boleh bang? Well, apa bang? I actually need some... orang lagi dah agak dah. Dia pun perlukan bantuan. I've created the perfect muffin recipe. Okay. However, I have to find the kita kena cari ramuan untuk buat abang ni buat muffin. But I don't have anyone to watch of kita. Tadi kita jual hotdog. Sekarang kita jual muffin pula. Do you think you can help me get the ingredient? Ya, yeah, boleh, boleh, boleh bang. Saya buat ni semua untuk dapatkan ending. The first thing we need is some milk. Maybe you can get some at the store. Okay, bang. Abang tak bagi duit. Kena guna duit saya lah ni, bang. Boleh lah, bang. Aduh, okay. Okay, abang. Saya dah dapatkan dah susu untuk abang. Sekejap, susah betul nak talk dengan Abang Mafi ni, eh. Sekejap, kita kena cari jalan nak talk. Dah. You got that milk yet? Yes, bang. Saya dah dapat dah, bang. Oh, dia tak boleh talk macam tu. Sekejap, orang kena betulkan. Give me. Thank you so much. But there is more ingredient where that come from. Apa benda pula, bang? We have the milk, but we need something fundamental to making muffin. Apakah fundamental tu, bang? The wrapper. Oh, tempat letak muffin tu. You need to go get liner, but... Okay, tapi kenapa, bang? There's been a bit of a liner shortage recently. So, it might be expensive. I don't have that type of money. So, if you could get it, that would be nice. Dapat gaya je get muffin wrapper. Okay, bang. Saya dah ada wrapper ni, bang. Jadi, abang boleh ambil lah, bang, wrapper ni. Thanks a million. Sama-sama, bang. Alright, dah lengkap, eh. Oi, ada lagi. Next thing we need is some berries. I usually get... orang kita tahu dah berry ni macam mana dapat. Tadi kan kita dah berjaya dapat curi berry tu. Okay, jadi jom. Berry terakhir tu kita kena distract. Maybe it grows naturally. Okay, tak apa. Bang, saya tahu but... I don't know, just try your best. Okay, bang, saya tahu macam mana dapat berry. Jadi jom. Kita dapatkan semula berry yang kita dah dapatkan tadilah. Tapi kita kena buat baliklah trik tu. Jadi jom. Okay, kita dah berjaya curi berries ni. Berry terakhir daripada scout tu. apa pengakap tu. Dia kata ini adalah last. Jadi kita dah dapat dah last berry warna merah. Seperti Abang Muffin ni nak lah. Ini dia bang. Yeah, ini dia. Oh my god. Thank you bang. Tak ada dah ya bang. Now time for the final secret. Ada lagi bang. Final secret ingredient.
a secret crystal that contain magic and can make anyone. Bang, saya ada bang crystal tu. Ah, you able to find it? Yeah bang, saya ada tu bang. Ah, however if you can, holler. Ah, bang, saya ada bang. Jangan risau bang. Crystal tu saya ada bang. Saya ada crystal yang abang katakan tu. Okay, ah, thank you so much. Sama-sama abang muffin. You susah betul. I can now make more the special muffin. Yay! If I may ask, where did you find this crystal? You know, never mind. Tak apa bang, saya tak nak bagi tahu lah bang. Take this. It's the first one of this muffin I made when I discovered this recipe. Okay bang, abang bagi saya muffin eh bang. May it help you on your journey. Terima kasih bang. Abang bagi saya muffin. Yeah. Kita dapat lagi satu ending. Special muffin ending. Do you know the muffin man who live on Drury Lane? Oh, tak tahulah muffin lane. Kita kena cari muffin man ke ni? Jadi jomlah kita dapatkan ending lain. Baiklah, selepas kita dah tolong abang muffin tadi, jadi sekarang ni orang kita tak tahulah nak dapatkan ending apa pula. Tapi kita tengoklah apa yang kita boleh dapat. Dekat sini sudah semua. Sini boleh masuk tak? Tak boleh masuk. Komputer ni boleh buat apa? Tak boleh. Alright, dah tak ada apa-apa dekat sini. Orang ni pun dah tak tahu dah macam mana dapatkan ending. Ini boleh dapat ke? Ini tak boleh juga. Okay, kita pergi dulu dekat store. Kita tengok apa yang kita boleh buat. Sebab orang ni rasa tadi orang ni gagal mencuri. Orang rasa kali ni orang ni nak mencuri lah guys. Orang ni nak mencuri lah. Tapi kena ada sesuatu yang boleh buat gagal. Kalau kita kecuri, nanti kita kena kick. Jadi jom kita tengok apa benda yang kita boleh bantu kita. Orang rasa macam ada perasaan. Ni Uno card ni mungkin. Mungkin kita, dia boleh reverse kan. Jadi jom kita tunjuk lah. Kita keluar dengan Uno. Hey bang, saya ada Uno card reverse. No. What? A reverse card. Uno reverse. Wait, what? Cashery tak boleh buat apa-apa lah. Okay, kita dapat dah 8 per 10 ending Uno reverse. Alright, that's good. Jom kita cari lagi ending apa yang kita boleh dapatkan sekarang ni. Okay, jadi orang ni tak tahulah apa lagi ending yang kita boleh dapat ni. Okay, kejap. Kita ambil dulu duit sekarang ni. Alamak, kenapa dia tak klik ni? Ya Allah! Orang kita jatuh sebenarnya. Tak sangka dapat ending. Oh, broke your leg ending. Lah, ini salah satu ending ke? Don't jump off a high places. Wow. Okay, kita retry. Wow, orang kita tak sangka pula itu ending. Okay, dah dapat 10 ending. Tiba-tiba dia cakap, you hear a door. Okay. Dia ada cakap, kita ada dengar satu pintu terbuka. Jadi, jomlah. Kita menuju ke pintu tersebut sebenarnya. Mana tahu ada something kan dekat situ. Jadi jom. Orang kira rasa pintu tersebut adalah dekat sewers. Okay. Sewers, sebab tadi kita tak pernah masuk kat sewers yang roomies orang ni cakap tu dalam yang Minecraft tadi kan. Alright, jadi jom. Orang ni ada nampak sewers ni, cuma orang ni tak pernah masuk. Sebab nak penyepas, nak concentrate pada ending-ending yang lain. Jadi sekarang tiba masanya untuk kita masuk ke dalam sewers ni lah. Okay, kita dah masuk dalam sewers ni. Ada apa tu kat situ? Jadi jom kita tengok. Apa benda ni? Macam laba-laba je. Eh, bukan laba-laba. Kura-kura. Dia macam terperangkap dekat sini kan. Kita boleh tolong dia ke? Ya, ya. Tak boleh lah pecahkan. Ke boleh bagi muffin ke? Tak boleh juga. Okay, jadi jom kita tengok. Ada apa dalam sewers ni kan? Macam tak ada apa-apa je. Ada nota kat situ. Tapi kalau orang jatuh ni, tak ada tangga tau. Sebab game ni tak boleh melompat. Itu yang malas tu. Sekejap, ada apa tu? Macam ada pintu. Lah guys. Ini dia pintu 10-10 ending. Topen. Weh. Dave. Wah. I am so sad. Who is me? Wah, kenapa Dave awak sad? What's wrong? Kenapa? Kenapa ni? Kenapa ni? Rupanya dia tinggal dalam ni eh. My rat. They have gone missing. Oh, awak ada ni eh rat. I let them out for work in the sewers like I do every day. They never come. Kita kena cari tikus pula. I haven't seen them in the 3 days. Aduh, kena cari tikus lah ni. Don't worry, I will help you find them. Jangan risau eh, saya akan tolong abang eh. Alright, find rat. Okay bang.
ini rumah abang eh. Wah, lain macam bang, tinggal dalam sewa. Oh, inilah tikus tempat tikus. Jadi, jom kita cari manakah tikus tu. Mungkin ada di sekitar sini lah ni. Dalam sewers ni lah ni. Tikus ni. Eh, ini tikus rat. Takkanlah rat tu dirujuk kepada turtle ni. Ini ke dia? Turtle ni ke? Oh, ni ke rat? Maybe you could lure it out with some sort of food. Aha! Orang ada muffin. Alhamdulillah, berguna jugalah muffin ni. You freed the rat. Yeah. Berguna muffin. Two more rat to go. Tadi orang lagi nampak ada dekat sarang laba-laba. Jom. Ah, ada satu tadi dekat sarang laba-laba. Ah, jadi kena cari lagi dua lah ni. Okay, jom. Okay, satu lagi dekat sini. Ah, ini dia. Hat rat, seems like you need something sharp. Orang ni ada mainan. Bergunalah semua benda yang kita dapat. You freed the rat. Yeah. Satu lagi rat saja tikus. One more rat to go. Oh, one more rat to go. Ada dekat store. Ada dekat store, guys. Ada dekat store yang jual store. Jom kita gerak ke store. Nasib orang ni perasan tadi masa kita ambil uno tu ada kura-kura. Itulah rat yang dirujukkan eh. Bukan tikus eh, tapi kura-kura. Jadi jom kita menuju ke store untuk bebaskan rat. Okay, sekarang ni kita dah sampai dekat store ni. Sebab tadi orang ni perasan memang ada kura-kura. Ini dia kura-kura. Jadi kita kena bayarlah berapa harga. Oh, a customer. Yes. Berapa harga kura-kura ni? Kita ada 300 sekarang ni. Cukup lah kot. Uish, 600 tapi nasib baik ada diskaun. Cukup lah. Oh, you have a discount. Ya, ya, ya. 3,600. 50% discount. Dapatlah $300. Cukup lah. Well, for having that, you get this item half off. Yes. Dia sanggup jual kura-kura ni eh. Okay, dah. You freed the rat. Yeah. Kita berjaya jumpa. You freed all the rat. Yeah. Woohoo. Jadi kita boleh jumpa si Dave tu baliklah. Jadi jom kita balik ke Sewers balik. Thank you so much. You have really helped me. Yeah, Dave. Sama-sama, Dave. You know, I was worried I'd never be able to see them again. But now, yeah, Dave, saya tolong sah. Orang ni tolong semua orang lah kan. I feel relieved and happy. Yep, welcome, Dave. Thank you. You should take this weird glowing green thing. I find it on the floor one day. Apa benda kah dia bagi ni? Alright, kita dapat view for my rat ending. Those are 100% rat. Tapi macam kura-kura lah. Right, orang rasa kita dah dapat 11 per 12. Ke satu lagi ending kita kena cari sekarang ni. Tapi pelik tau sebenarnya. Orang ni dah tak tahu mana ending. Jadi kita cubalah last. Kita tengok. Kalau tak boleh, kita endkan video ni. Alright, ini dia. The thing Dave gave you whisper with power. It wants to go to the forest. Ah, okay, so kita akan dapatkan ending yang terakhir sekarang. So sekarang ni kita dah orang ni rasa kita perlukan pergi ni. Key kunci yang Dave ni bagi, dia kata kat dalam forest. Jadi jom kita pergi menuju ke dalam hutan sekarang ini sebenarnya. Kok lah ada something untuk dapatkan ending kita yang terakhir sekarang ni. Jadi jom kita tengok apa yang ada dalam hutan tu kita boleh dapatkan ending terakhir ni. Ini finally. Alright, kita kena bersemangat. Jadi jom kita cari apa benda yang ada dalam hutan. Okay, kita dah masuk hutan. Tapi bukan nak bagi guys ni ke kat sini? Dekat sini guys. Sini dia. Mysterious hack. Okay. Orang ni rasa inilah ending dia sebenarnya. Okay. Jadi jom kita masuk. What are you doing here? Wah. Bang, ini ending terakhir. How you? Why you not? Why, never mind. Dia terkejut eh. Dia tengah buat coding. Wait. Bang, saya ending terakhir. You have the thing I need. Yes, bang. I have it. A command key. Sign. Okay. I'm hacker. Oh, dia adalah hacker rupanya. Welcome to something I call Code Space. Now, in another instant of your world, there is an enemy. Alright, dia kata ada musuh. It's called virus. Okay, virus. I have been trying to defeat it for quite a bit since it's very dangerous. Betul tu, virus memang sangat bahaya ya. Since you are here, I guess. Alright, bang. Abang perlukan command key untuk lawan virus tu kan, bang? Do you think you could help me defeat it? Yes, bang. Boleh, bang. Tak ada masalah. Well,
I can defeat it. I can help because I already help a lot of people. Yeah, saya dah tolong semua orang bang. Tak kalah, what's one final mission? What's one? Okay, ini the final mission sebenarnya akhirnya. Ending, alright. Sending us to the decay instance. Alright, inilah final ending. What? The final is not done yet. It will be finished in the future. Stay tuned. Lah, kena scam. Baiklah guys, itulah dia game Get a Grocery. Satu game yang cukup panjang untuk orang yang dapatkan semua ending. Kalau korang semua suka dan suka dapat tahu semua ending, tekanlah butang like dan juga subscribe channel orang ini untuk teruskan lagi video-video macam ni. Apa-apa, kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye semua. Assalamualaikum.